Siasatan dijalankan susulan tuduhan aduan Pasir Panjang Datuk Seri Nizar Jamaluddin terhadap Sultan Johor berhubung bidaan nombor pendaftaran WWW1. Selain laporan polis, mereka juga mendesak Datuk Seri Nizar memohon maaf secara terbuka. Tuan Abang. Laporan polis dibuat setiausaha Pergerakan Pemuda UMNO Pulai Ashid Rahmat di Balai Polis Tampoi. Kami daripada Pergerakan Pemuda UMNO bahagian Pulai dan juga beberapa NGO yang ada di belakang ni daripada sekitar Parlimen Pulai baru keluar daripada Balai Polis Tampoi untuk membuat satu laporan polis mengenai Twitter yang dikeluarkan oleh YB Niza mengenai penghinaan terhadap Baginda Sultan kami iaitu Sultan Johor. Pihak polis mengambil tindakan dan siasat ke atas Twitter yang dikeluarkan oleh saudari YB Niza. Saya mohon YB Niza kalau boleh tolong mohon maaf kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor kerana biadab. Dan sebelum ni di Perak pun dia pernah muka kepada Sultan Perak dan kali ini dia muka kepada Sultan Johor. Dan kami rakyat jelata Johor usulnya minta YB Niza supaya minta maaf dan jangan biadab. Beliau biadab. Kurang hajar. Kalau di Perak beliau boleh buat. Tapi di Johor jangan sekali. Kalau berani, datang Johor. Betul. Kita berjumpa YB Niza. Laporan polis bagi membolehkan satu siasatan dijalankan terhadap kenyataan Datuk Seri Nizar menerusi Twitternya 2 hari lalu. Datuk Seri Nizar menuduh Sultan Johor menggunakan wang rakyat untuk membida nombor pendaftaran WWW1 bernilai RM520,000. Wang itu katanya lebih baik digunakan untuk membantu golongan miskin di Johor. Kenyataan itu kemudian dinafikan Tengku Mahkota Johor, Tunku Ismail Idris. Titah baginda, semua wang yang diperuntukkan kepada kerabat diraja Johor tidak diambil, sebaliknya disalurkan kepada Yayasan Iskandar dan Yayasan Ibrahim untuk bantuan kepada rakyat dan kerajaan negeri. Sehubungan itu, baginda bertitah supaya Datuk Seri Nizar selidik terlebih dahulu sebelum membuat sebarang kenyataan. Sementara itu, Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Muhtar Sharif berkata ketika dihubungi Buletin 130 memaklumkan satu pasukan khas telah ditubuhkan bagi menyiasat kenyataan Datuk Seri Nizar itu. Kes katanya disiasat mengikut Akta Hasutan. Individu dan pihak berkaitan katanya akan dipanggil untuk membantu siasatan. Tambah beliau, 5 laporan polis telah diterima setakat ini susulan kenyataan aduan Pasir Panjang itu. Kertas siasatan akan diserahkan kepada Pejabat Timbalan Pendawa Rakyat sebaik siasatan selesai. Penantian sepasang suami isteri selama 4 tahun untuk menata